Pernah tak kau rasa keyboard yang boleh buat kau senyum sendiri masa kau menaip? Attack Shark X87 guna switch yang custom, struktur gasket 5 lapisan, boleh sambung ke semua jenis device, termasuk programmable software. Ramai yang guna keyboard bunyi kuat, tapi key dia bergoyang dekat bawah tu. Bila type pun rasa tak sedap. Attack Shark X87 ni dah fine tune axis dia. Kau akan rasa key tu tekan dengan lebih stabil. Nak setup ikut suka pun boleh, tak ada masalah. Bila kau dah try sekali Attack Shark X87 mechanical keyboard ni, memang susah nak balik semula pada keyboard kau yang lama.